For today, inshallah, we are going to explain more on the role of ergonomics in interface design. Describe Norman's execution evaluation cycle and also describe the interaction framework. Okay, for this part, dia agak macam theoreticalnya quite hard lah, yeah, quite hard banding dengan yang lain lah. Yeah, there before this, we already discussed on the design lah, the type of design that can be applied. Contohnya macam common line ke menu ke rim ke dan sebagainya. For this one, kita akan applykan macam the design tu, macam mana kita nak how to apply, yeah, yeah, based on the framework lah. Framework, apa benda framework sebenarnya? Have you heard about the meaning ataupun framework ni sebenarnya? Framework ni apa sebenarnya? Anyone? Framework ataupun macam ni cycle kan, apa rasanya? Framework ni apa? Ataupun model kita panggil tu. Anyone? Any idea? Framework yang dalam Melayu apa? Emily apa? Kerangka. Betul kah? Ya, framework adalah kerangka. Kerangka untuk sesuatu, foundation. Ya, foundation. Kalau ke dalam rumah, kita ada kerangka lah. Kita kena ada sebelum kita bina bangunan, kita kena ada tiang kan? Tiang. Ataupun sebelum asas ni, sebelum kita ada kena tapak lah. Ya? Ataupun plot. Dan dah kita nak bina rumah tu, kita tak boleh lah just terus. Okay, rumah nak kena ada apa? Bumbung. Terus letak bumbung. Tak boleh begitu. Kita kena ada tiang dia. Kemudian kita kena ada buat dia punya bina-bina lah tepi tu. Eh. Dia punya tu. So that we can complete our house with dengan bumbung, tambah pintu, tingkap dan sebagainya. Ya, yeah. Jadi kena everything kena ada framework. Ya, yeah. In our life pun, ya, yeah, kalau kita sebab bulan kemerdekaan ni kan, saya masuklah sikit ya. Okey, kita punya framework sebagai Malaysian apa? Anyone? Bagaimana? Ya, yeah? Framework sebagai orang Malaysian. Kita ada? Ada apa? Kita ada apa? Framework kita sebagai Malaysian. Kita ada rukun. Rukun apa? Rukun iman, ada rukun negara. Okey, rukun iman, rukun Islam, rukun negara. Ya, kalau Malaysian kita ada rukun negara. Itu adalah framework kita lah. Ya, sama lah yang macam itu asal-asal kalau dalam kehidupan lah kan. Okey, for ACI, ya, for today kita akan sebelum kita masuk ke framework, kita akan tengok dulu perkataan ergonomics. Ya, what is the meaning of ergonomic? Okay, ergonomics. Ya, ataupun human factors. It's the traditionally the study of the physical characteristic of the interaction. Ya, the study of physical characteristic. Ya, how the controls are designed. The physical environment in which the interaction takes place. And the layout and physical qualities of the screen. Yeah, a primary focus is on user performance and how the interface enhance or detracts from this. Yeah, in seeking to evaluate these aspects of the interaction, ergonomics will certainly also touch upon human psychology and system constraint. Yeah, dengan kata lainnya, kalau in this case lah, in my case situation sekarang ni, all of us learning online base yang limited interaction kan, limited physical interaction. However, kalau nak tengok economics ni, kita kena ada yang physical interaction, physical characteristic ni. For example, macam screen, ya, yeah, the size screen of your PC ataupun laptop ataupun your tablet ataupun your phone, ya, yeah, adalah ergonomik ke ataupun tidak untuk you all belajar kaedah online learning, ya, yeah. Sebabnya kalau dia terlampau kecil, mungkin tak sesuai lah, not really ergonomic for you to learn online based learning, ya, yeah. Ataupun kalau lainnya mungkin macam gambar ni, mungkin cara you duduk,
ya, ataupun kerusi. Ya, adakah mungkin sekarang ni saya tak nampak, mungkin ada all of you yang meniarap ni masa sekarang ni ataupun sambil baring you tengok screen. Ada ke? Ada ke? Ada. Ada, mesti ada. Ada buat, kan? Ada buat. Ada, semua duduk. Ya, semua. Ha, baring. Semua mesti ada yang baring. Ada kalau yang baring tu sampai tengok screen, is it really ergonomic? Tidak. Saya tak payah jawab pun, saya cakap tidak. Itu kalau pukul 8 tu baring Wave 1. Baring ya. Itu memang tak ergonomik lah. You cannot focus, nanti mati you tutup. Ya. Belum. Sekarang tak ada puan. Sekarang fokus puan. Kena kena sit down ya. Sit down properly, ada workstation lah, ya, workspace. Ya. Okay, okay, there puan. Is ergonomics. Ergonomics is a huge area distinct from SCI but sits alongside it. Dia memang lain, dia bukan, dia berbeza daripada SCI. Tapi ataupun human computer interface, tetapi dia perlu ada complement each other, yeah. In, its contribution to SCI is determining constraint on the way we design system and suggesting detailed and specific guidelines and standards. Ergonomics factors are in general more established and better understood than cognition. Yeah, cognition adalah pasal kita ergonomik ni kita can see and feel. Tapi kalau cognition ni, we can only recognize, macam mana kita boleh cognitively evaluate lah mentally. Yeah? And therefore use as the basic for understanding hardware design. Yeah? Macam sekarang ni, macam contohnya ergonomik, ACI, peranan ACI adalah how you design your system, digital system, yeah, untuk to the display, to be display on the screen, for example. Tapi in terms of ergonomic, kena tengok macam mana machine ataupun gadget yang akan digunakan untuk memaparkan your system. Yeah, system you, yeah, mungkin you kata command line ke, WIM ke, ataupun augmented ke caranya. Tapi dia nak di embed ataupun dia nak apply di mana mesin tu. Contohnya kalau handphone tu, is it ergonomically designed? Ya, yeah. Bagaimana user pegang, ya, yeah. Dia punya tepinya corner, contohnya handphone, ya, yeah. Handphone ni kalau sharp corner tak sesuai lah, ya, yeah. Kita kena ada macam bucu dia tidak berapa sharp. That's example lah, ergonomic design, ergonomically designed. Whereby the user can physically touch. Yeah. Kalau kita nak set up ergonomic workspace, macam saya kata kita sekarang ni online learning, yeah. The tips ni kita kena maintain a good posture. Yeah. Sebab apa? Sebab apa? Kita kena ada good posture untuk apa? Sebabnya comfortable. Comfortable and for your health lah. Yeah. Kita tak nak ada lama-lama nanti all of you nanti dia akan in long term nanti you all akan membungkuk aja sebabnya lama sangat tunduk bawah sambil tengok screen. Tak sesuai lah. Jadi your neck and your shoulder and your back kita kena ada good posture lah. Yeah, so that you for your health ataupun long term nanti tidak bagi mudarat lah for your kesihatan. Ya, yeah, kena adjust your seat. Ya, yeah. Yang ini macam position your hips a bit higher than your knee with your feet on. Ini sebenarnya you boleh try lah. Ya, yeah. Ataupun you browse video ke macam mana nak ergonomically sit. Macam mana kalau kita nak menghadap ni. Yeah. Dan monitor pun position not too far and not too close with your eyes. Dia macam kena ada ni lah kesesuaian. Ya. Yeah. Then place your keyboard and your mouse. Keep them close each other on the same level. Ya. Yeah. Ni kalau dalam komputer lah. Then rest regularly. Every 20 minutes or so, take a short 15 or 30 seconds of breaks. Ya, yeah, macam setiap 20 minit kita ambil berapa saat lah untuk break. Ya. Yeah. Tak semestinya masa tengah kelas, ya, yeah, when you are doing your work ke. Ya, yeah, contohnya
you're doing your homework semua tu, every 20 minutes daripada duduk aja, make sure you take a break, alihkan pandangan you ke apa, screen hijau for example, pandangan hijau, yeah, the green pokok ke apa ke, yeah. Ataupun you can alihkan mata you daripada screen tu bagi the rest for a while, yeah. Ataupun you boleh buat exercise sikit lah, yeah. In between short exercise less than sampai kurang 20 saat ke, yeah. Exercise sikit untuk release lah, you know, stress, yeah. Okay, any question dengan ni? Ergonomik ni? Any question class? Ada one? Tak ada. Senang kan? Simple je, yeah. Okay, kalau tiada question, kita will continue dengan the tougher part lah, yeah. Tougher part iaitu yang ini, yeah, Norman's execution evaluation cycle, yeah, dan juga apa benda ni interaction framework ni. Yeah, sebelum saya mula, tujuan ada relation dengan topik-topik yang sebelum ni adalah ini merupakan asas ataupun how you are going to design your system. Yeah, how you are going to design your system. Sekarang ni perkara-perkara tu dah ada, ya, yeah, dia punya types of interface style, so you dah ada, ya, yeah. Kemudian itu adalah visually lah, ya, yeah. Ergonomics ni adalah at least you ada idea bagaimana kalau you nak apply your system kepada real life. Sekarang ni we have the technology of IoT, pernah dengar ke? IoT, pernah dengar? Kenal ya, Internet of Things kan. Jadi Internet of Things ni adalah one of the technology yang kita nampak real, daripada coding, programming ataupun sistem, dia apply kepada objek yang nyata kan. Contohnya yang banyaklah sekarang ni IoT ni, ya, contohnya washing machine. Yeah, intelligent washing machine. Yeah, intelligent machine, that is one type of IoT. Yeah, dia ada sistem. Sistem adalah kita kata siapa buat sistem ni. Sistemnya selalunya kita nampak budak-budak IT lah, ya, programming semua tu. Yeah. Dan bila kita you have the idea, yes, untuk applykan your system kepada perkara sebenar, elemen sebenar tu, jadi nak tak nak you akan masuk kepada elemen ergonomik lah. How you are going to design your gadget ataupun mesin tersebut yang menerima, ya, menerima maklumat tersebut, ya. Jadi untuk applykan dia punya programming kepada real punya device tu, di sini main peranan lah, ya, main peranan yang evaluation cycle ni dan juga interaction framework, ya, hubungan kait antara user dengan your technology. Okay, kita masuk yang model yang pertama, iaitu Norman's Execution Evaluation Cycle, the model of interaction. Nama sebenarnya adalah ni, Donald A. Norman. Yeah, what is it? Norman's model of interaction. Yeah, who suggested it adalah proposed by Donald A. Norman. Yang ini merupakan selalunya jadi book of reference lah, ya, ataupun model rujukan, ya, model rujukan untuk ACI. Ya, this model of interaction can be considered as a logical simplification of an execution evaluation cycle. Ya, Norman's model of interaction perhaps the most influential. Maksudnya dah jadi bahan rujukan asas. Ya, asas. Macam framework asas lah, ya, framework asas. Ya, sebabnya dia yang paling dekat, ya. Because of its closeness to our intuitive understanding of the interaction between human user and computer. Ya. Ini menggunakan Norman's model ni, how it apply adalah kita user akan melihat ataupun will consider the goal, akan identify what is the goal, yeah, what is your goal, yeah, ataupun objective you,
ya, objektif you terhadap sesuatu perkara. Ya, for example, yang mudah sekali adalah objektif harian you. Contoh, ya, objektif hariannya untuk menjimatkan masa. Ya, objektif you secara harian adalah untuk menjimatkan masa. Jadi, bagaimana kita nak capai matlamat or your goals, dia akan menggunakan konsep yang kedua lah, ada fasa-fasa yang lain. Contohnya, bagaimana menjimatkan masa, kita kena mengurangkan masa menonton televisyen, for example. Itu menjimatkan masa. Yang kedua, mungkin caranya kita bangun awal pagi. Ya, bangun awal, bangun lebih awal pada setiap hari, itu menjimatkan masa. Kaedahnya lah, itu adalah matlamat. Jadi Norman's model of organization, dia akan menentukan dulu, identify what is your goal, what is the goal, kita nak capai apa. Lepas tu baru dia akan masuk ke, akan attend to the, ada stages lah, ataupun ada categories lah, ataupun ada fasa lah. In Norman's model, yang mudahnya dia ada divided into two phases saja. The first one adalah education dan the second one adalah evaluation. Ya. Yeah. Ada dua fasa utama iaitu education and evaluation. And this can be subdivided into further stages. Dia daripada daripada two phases ni, you can divide subdivide them into seven stages. Yeah, seven stages. What are the seven stages? Yeah. The stages adalah, yang first one adalah establishing the goal. Ini adalah the first one. Itu yang matlamat utama. Yeah. The second one adalah forming the intention. And the third one is to specify specifying the action sequence. Untuk tiga fasa ini, ya, for this one, ya, kita akan for this one, goal, intention and action sequence ni adalah dalam fasa education. Ya, for this three first ni, kita, ini adalah in fasa education. Jelas ke? Macam mana nak subdivide? Class? Jelas. Okay. Subdivision ni, goal, intention, action, sequence ni adalah berada dalam fasa education. Execute. Okay, yang seterusnya, executing the action, receiving the system state, interpreting the system state and finally evaluating the system state. These are apa? Evaluation. Ya. Ya, yang ini evaluation, for this subdivision evaluation, executing the action, receiving the system state, interpreting the system state and evaluating the system state adalah fasa evolution. Yang ke atas, yang ketiga ni adalah fasa execution. Execution. Okay. Ada soalan tak? Rasa macam pelik tak? Tak ada. Tak ada. Okey. Saya nak ubah sikit hari ni. Sebab ini dia fasa yang ni. Saya ambil kajian lah. Senang sikit you nampak. Executing, goal, intention, action sequence and execute-nya kita ambil yang kategori sama. Saya ulang balik ya. Execution. Yang kedua ni, receive, interpreting and evaluation adalah dalam fasa evaluation. Eh? Contohnya, contohnya saya tunjuk satu gambar. Saya nak share one of the gambar. Okay, sekarang you nampak tak satu gambar ni?
gambar example tu ni. Nampak tak kelas? Nampak. Boleh, boleh. Okey. Jadi nah, yang pertama ni macam mana kita nak kaitkan ya dengan sekarang ni? Apa matlamat sekarang ni? Matlamat adalah I would like to get rid of the emails that I don't need. This is the objective. Ya, ini adalah objektif you. Ya, ataupun goal lah. Ya, ataupun goal. Ya. Macam mana nak buatnya? Ya, kemudian kita ada matlamatnya ni, kita nak get rid of the emails that I don't need. Macam nak save space lah kan? Kan? I would like to delete these emails. Ini kita katakan plan. Ya, plan ataupun yang kedua ni adalah forming the intention. Ya, the first one ni, fasa pertama ni, I would like to get rid of the emails that I don't need. Objective ni, this would be the establishing the goal. Matlamat. Yang kedua ni, I would like to delete these emails. Plan awak lah, plan awak. Plan awak adalah, this one adalah forming the intention. Hasrat you. Ya, hasrat you baru. You baru nak delete these emails. Ataupun, mungkin juga, instead of you want to delete the email, mungkin you nak block certain sender contoh. Ya, tapi untuk contoh ni, saya bagi contohnya untuk ni lah delete this email. Ya, forming the intention. Pasal yang ke, division yang kedua. Yang ketiga pula, I can tap on the item, how to delete. Ya, plan you adalah untuk delete emails yang tidak dikendaki. Okay, bagaimana nak delete? Okay, I can tap on the item or I can tap on the check spot. Ini adalah specification. Ini adalah fasa yang ketiga, iaitu specifying the action sequence. Okay, any question kat sini? Ini adalah kaedah lah. Kaedah untuk delete email. Ya? Kaedah kita nak delete on the item individually ataupun you can check, tap on the check box. Yang keempat pula, ya, dalam Norman's model ni, I want to tap on the delete icon. Ini pilihan you. Ya, option ada kat sini, tap on the item ataupun tap on the check box. Ya, kemudian you laksanakan, ya, perform the action. I want to tap on the delete icon. Klik pada icon delete. Ya, ini adalah fasa yang keempat, iaitu executing the action. Ya, empat yang ke atas ini adalah fasa execution. Ya, fasa execution. Yang kelima pula, dalam untuk mencapai matlamat, ya, mencapai matlamat menghilangkan email-email yang tidak dikendaki, ya. Yang fasa yang kelima adalah I see a notification. Ya, I see a notification, receive. Ini adalah fasa yang kelima, iaitu receiving the system state. Ya, you nampak notification. Ya. Yang kelima, keenam pula, the notification says that email was moved to the trash. Ya, ini adalah fasa ataupun fasa division interpreting the system state. Ya, notification akan menyatakan bahawa email telah di move ke trash. Ya, dan finally, yang fasa yang terakhir adalah, bukan fasa, division yang terakhir adalah the email was deleted. Ya, ini adalah evaluating the system state. Ya, with respect to the goals and intention. Maksudnya bila email was deleted, is it mencapai tak goal you? Yang fasa ketujuh ni, yang kaedah, yang langkah ketujuh ni, is it mencapai tak yang langkah pertama? Mencapai lah. Mencapai. Ya. Ini adalah asas lah. Awak nampak memang macam senang aja. Lima hari-hari buat pun. Ya, ini adalah kalau you in return lah. In return. Ya. Ini adalah Norman's model. Ya. Okay, any question dekat sini? Maksudnya yang langkah pertama hingga keempat adalah fasa
event execution. Langkah pertama hingga keempat adalah fasa execution. Langkah kelima hingga keenam, ketujuh adalah fasa evaluation. Okay, class. Okay, seterusnya saya masuk ke yang nampak balik slide ya? Okay. Dalam penjelasan ni ya, nampaklah ya, establishing the goal, execution, forming the intention, ya, user, ni you boleh baca nanti ya. Lepas tu, specifying the action sequence, ya, ini maksudnya mengenal pasti option ya. Kemudian memilih option tersebut, ya. Ini menentu sahkan matlamat, kemudian menyatakan apakah langkah ataupun perkara yang hendak you dibuat, kemudian menyatakan pilihan-pilihan untuk mencapai kepada hasrat you ataupun langkah yang kedua ni, kemudian memilih langkah tersebut. Inilah fasa execute dan seterusnya adalah fasa evaluation. Yeah. Receive the system state, interpreting the system state, evaluating the system state, and yang ke finally yang ke-8 ni adalah untuk menilai balik. Ya, kalau dia evaluate ni katakan tak, angka yang ke-7 tadi tu katakan bila kita klik icon tu email is deleted. Jika tidak, ya, jika tidak, inilah bahasanya. Jika dah klik icon tu tak delete, maksudnya something wrong lah. Ya, something wrong, you kena semak balik. Ya, semak balik apakah perkara yang boleh dibuat. Okay, sebenarnya masa kita ni ada 6 minit. Ya, saya nak sambung balik yang ni, yang interaction framework. Ya, sebelum saya sambung, saya kena stop dulu sekejap. Kemudian kita akan sambung balik. Ya, dalam masa 5 minit ni kita break kejap. Saya bagi awak tanya, baca balik. Ya, slide-slide. Dalam Sidos dah ada dah slide ni. Ya, baca balik dan bila saya on balik, saya nak minta seorang untuk bertanya lah. I want you to ask question. Ya, yeah. Ataupun kalau tak faham, kalau tak tanya, saya tak tahulah you all faham ke tak faham. Ya, yeah. Boleh ya? Yeah? Saya nak ada yang bertanya soalan ni supaya jelas lah. I can explain more. Saya tak nak tanya soalan, you all tanya soalan. Okay? Boleh? Boleh. Okay, saya stop. Saya stop sekejap session ni. Ya, yeah, stop sekejap session ni 3 minit. Kemudian saya on balik. Ya. Yeah. Saya nak ada soalan daripada you all. Okay, ada soalan yang ada tadi? Any question? Saya nak you tanya. Kalau tak, you are not going to understand. Ini question tak? Kalau tak tanya, saya tak tahu you faham ke tak faham ke. Apa yang you tak jelas? Yes,
ada soalan? Kan saya tanya pula. Saya minta objektif tak capai lah goal saya. Goal saya tadi break 3 minit tadi untuk apa? You all tanya soalan kan? Saya tak nak tanya soalan. Nanti tak tercapai lah goal saya ni. Saya kena buat pula yang forming the intention ni. Ya, saya pun nak contoh lain ke? Ini question tak? Okay, contoh lain pun. Contoh lain. Okay, contoh lain. Apa contoh you nak? Ada anything, anything. Apa matlamat? Okay, matlamat you belajar ni apa? Okay, by the end of this class, ya. Yeah, kita tengok by the end of this class apa dia? Explain. Describe the normal evaluation cycle. Ini adalah goal. Kan? Goal. Yeah? Goal sekarang ni. Goal sesi pembelajaran. Student ataupun all of you boleh describe normal evaluation ataupun a normal execution evaluation cycle. Okay. Ini adalah langkah yang pertama. Establishing the goal. Jelas itu? Okay. Yang kedua, langkah yang kedua adalah forming the intention. Yeah, forming the intention. Macam mana hasrat saya supaya you all faham boleh describe tentang modul ini. Hasrat saya jadi untuk intention saya supaya you all boleh explain. Saya minta pertama saya buat slide. Yang kedua, kaedah saya, saya minta soalan Q&A. Saya akan terangkan yang langkah kedua adalah, kaedah yang kedua adalah saya buat sesi Q&A. Ini adalah untuk yang langkah kedua ni. Ya, yeah, this one. Yang ketiga pula. Yang ketiga pula, specifying the action sequence. Ya. Yeah. Ya, yeah, specifying the action sequence ni maksudnya saya memilih langkah. Ya, yeah, memilih langkah tersebut. Ya, yeah, contohnya langkah yang saya pilih adalah saya explain balik dalam Q&A. Ya, yeah, saya menentukan. Ya, yeah, dan yang executing the action adalah saya tengah menerangkan. Ya, yeah, tengah menerangkan bersama dengan contoh. Ya. Yeah. Itu adalah contoh lain lah kalau untuk execution phase. Yeah. Okay. Kalau contoh yang lain pula, for example, awak mesti yeah, menghilangkan dahaga. Yeah. Sekarang dia you dah dahaga tapi nak hilangkan dahaga. Jadi goal you adalah untuk menghilangkan dahaga. Ya. Yeah. Okay, goal you. Bila cukup je tak dalam. Boleh mute dah siapa ni? Belajar pun ni? Nak tutup lampu juga. Susah lah nak belajar. Macam ni kau pergilah naik arah tiga. Kejap. Siapa ni masalah rumah tangga jangan dah mute kan? Ini mute kan? Siapa ni? Anjing. Ancur. Siapa ni? Ya, aku tak tahan tu lah. All this time nak tutup lampu. Baik aku duduk dulu. Siapa ni? You all nampak ke skrin yang saya tunjuk ni? Nampak. Nampak kan? Ha. Jadi tu siapa masalah rumah tangga tu? Mute lah ada masalah rumah tangga. Ya. Ya, masalah rumah tangga jangan sampai dalam kelas saya tahu. Okay. Jadi apa contoh saya? Saya stop kat mana tadi? Dahaga kan? Goal you adalah dahaga. Macam mana nak menghilangkan dahaga? That is what goal. Okay. Saya nak seorang jawab macam mana kita nak masuk langkah kedua ni. Forming the intention. Siapa boleh jawab? Yeah? Siapa boleh jawab macam mana kita saya nak intention untuk menghilangkan dahaga ni. Langkah yang boleh saya buat. Apa intention ni? Apa yang saya boleh buat? Siapa boleh jawab?
Ada panggil nama ke? Saya. Pergi dapur ambil cawan. Ni siapa ya bercakap ni? Hai. Zainira. Zainira, okey. Okey, langkah apa intention you macam mana? Pergi ke dapur ambil cawan isi air. Itu langkah lah, langkah untuk pergi ke dapur dan ambil air lah, ambil air. Okey. Yang ada langkah lain tak? Minum. Okey, belilah, beli kan. Satu pergi dapur. Pergi kedai. Pergi kedai. Ya, satu okey. Satu pergi dapur, satu pergi kedai. Itu adalah statement kedua lah, forming the intention. Ya. Yang ketiga pula, specifying the action sequence. Ya. Maksudnya kita pilih. Ya. Yeah? Specify the kita pilih daripada langkah kedua tu sama ada pergi ke dapur ataupun pergi ke kedai. Ya. Yeah? Katakan untuk specify, you pilih mana satu? You pergi ke dapur ke nak pergi kedai? Kata you pilih pergi dapur kan? Macam mana you nak buat tu? Step untuk specify kan pergi ke dapur tu. Ambil cawan dan isikan air. Yes, true. That is specify. Ya, yeah, you jelaskan langkah yang you pilih. Ya. Yeah? Okay, yang ketiga, yang keempat adalah pasal perform. Ya, yeah, perform ataupun pasal apa tadi? Pasal yang ni. Execute the action. Ya, yeah? Lepas you isi air, you minumlah. Minumlah. Okay, betul lah. Ya, yeah, you minum. Ya, yeah. Minum. Adakah bila minum ni confirm hilang dahaga ataupun tidak? Soalan saya. Belum tentu. Yes, belum tentu lagi hilang dahaga. Ya, yeah, you baru laksanakan. Ya, yeah? You laksanakan. Jadi you masuklah fasa penilaian, evaluation. Ya. Yeah? Perceiving the system state. Ya. Yeah? Maksudnya saya tanya tadi lah tadi, adakah dah hilang dahaga ataupun tidak? Ya? Yeah? Macam mana you kalau hilang dahaga ni kita tak nampak lah, kita hilang, kita rasa lah kan? Okay, you macam menilai lah. Satu, yang pasal kedua, seterusnya langkah keduanya adalah interpreting the system state. Okay, kalau hilang dahaga, ya, yeah, hilang dahaga, you akan rasa lega lah. Kan? Lega dan tak rasa hilang dahaga lagi. Yang dah you tak rasa dahaga lagi. Ya. Yeah? Jadi you dah interpret lah. Interpret penilai, interpret situasi you, condition you. Bila you dah interpret, kalau dah interpret you rasa dah tak hilang dahaga, dah hilang dahaga, you stop lah. Tak perlulah minum. Kalau you, bila you interpret masih lagi dahaga, apa you nak buat sekali lagi? Minum lagi. Minum lagi. You laksanalah langkah yang ketiga tadi tu. Isi air dalam cawan, kemudian minum. Eh, minum gelas yang kedua. Eh, itu masuklah balik fasa yang langkah keempat, minum balik. Yang langkah yang kelima, ya, langkah kelima yang perceive ni you menimbanglah adakah hilang dahaga. Kemudian bila you dah tahu, itu you mentafsir. Bila gelas kedua you minum, hilang dahaga, dah masuklah fasa evaluasi, dah capai matlamat you, ya, goal you iaitu hilang dahaga. Ya, itu adalah evaluating. Ya. Ini kalau kita nak tafsir Norman's model ni untuk fasa dalam kehidupan lah, 7 langkah tu kita apply dalam kehidupan seharian. Ya. Ya, itu contoh. Kalau you nak contoh lagi, ada banyak lagi contoh. You boleh surf dalam internet ke apa ke contoh-contoh untuk Norman's model of interaction. Ya. Okay, seterusnya kita masuk ke yang kedua adalah about and Bill's framework of interaction abstract. Ya. Ini adalah they define both general interaction framework and the translation within the framework.
Ya, ini adalah paling mudah adalah kalau kita nak ada user dan juga ada sistem. Ya, asasnya adalah model normal tadi. Ya, model normal tadi adalah terlampau asas sangat. Ya, asas sangat untuk kehidupan seharian. Ya, dan bila ada upgrade tadi untuk specify kepada pihak developer, system developer, kita boleh menggunakan framework planning. Ya, build and build framework. Ya, in this framework, ya, ada 4 main components. Apa dia? User, input, system and output. Ya, boleh ke kelas? Boleh ke? Boleh. Yeah? Boleh. Okay, nextnya adalah slide ini. Ya, yeah? Slide ini. Okay. In this slide ataupun in this diagram, what you can see adalah kita ada input, output, user ataupun task, task user and system core. Yeah, system iaitu core. Yeah, kita ada IOUS. Yeah. Dan dalam interaction framework ni juga kita ada ada yang pertama iaitu presentation. Yeah, presentation. Kemudian observation, articulation and performance. Kita ada presentation, observation, articulation and performance. Yeah. What is it? Yeah. Jelasannya untuk call ataupun system. Yeah. The system language is known as core language which understand by system ataupun machine language. Contohnya kalau machine ataupun sistem sekarang ni kita saya menggunakan slide PowerPoint. Ya, yeah? Saya menggunakan slide PowerPoint. Ya, yeah? Dan slide PowerPoint ni bagaimana saya nak mentafsirkan maklumat pada slide PowerPoint ni agar ataupun saya nak buat nak next slide. Ya, yeah? Saya nak next slide. Macam contohnya saya tak boleh minta PowerPoint ni PowerPoint next. Saya kena point. Ya, saya kena klik next. Betul kan? Ya, saya kena klik pada mouse, menggunakan mouse, klik next slide physically. Ya, itu adalah apa communication ataupun language yang difahami oleh machine saya ni, desktop saya ni. Ya, itu adalah core. Yang kedua pula adalah task ataupun user. The user language refer user task language understand by user. Ya, maksudnya peranan sekarang ni sistem ni, ya, untuk sistem untuk next slide, peranan user iaitu saya, saya kena klik next slide. Saya kena klik pada button mouse barulah slide ni boleh pergi ke fasa yang ataupun ya, window yang seterusnya. Faham ke? Peranan di antara user dan sistem. Faham ke? Ataupun contoh lain, ya, contoh lain. Ya. Kalau 2 plus 2 berapa? Oh, 2 campur 2 berapa? 4. 2 campur 2 berapa? 4 kan? Okay, kalau saya minta komputer, saya cakap kan? Saya type 2 campur 2. Agaknya komputer faham tak terus? Tak faham kan? Tak faham, dia kena translate ke bahasa dia iaitu binary code. Ya, yeah, binary code. Ya, yeah. Contohnya macam ni. Ya. Saya sekarang ni 2 campur 2, saya type lah 2 campur 2. Saya type ni salah lah.
Timing tu komputer buat tu plus 2. Dia kena display result lah 2 plus 2. Sekarang ni macam mana nak 2 plus 2 ni guna calculator ni. Jadi komputer kena for the machine it need to be translate 2 plus 2 ni dalam bentuk bit. 010 tu. Jadi apa yang dia buat, dia akan translate 2 plus 2 ni dalam bentuk B000111. Itu adalah bahasa machine lah, ataupun bahasa core tadi. Bahasa user adalah 2 plus 2. Bahasa sistem, dia kena transfer dalam bentuk 2 ni kepada 00100. Kemudian campur pula, kita tambah lagi 00100. Barulah boleh display result dia berapa. Okay. Ini adalah yang tadi tu. Kita tambah balik. Tadi saya sampai for task kan. Yang kedua adalah articulation. Yang sini ni. Articulation. What is articulation? User produce some input to the system in response. Application adalah user produce some input to the system in the response. Ini adalah user lah. Saya beri input kepada komputer. 2 campur 2. Itu dah input saya. Machine ni pula kena ataupun sistem ni kena articulate lah. Macam mana nak memahamkan maksud saya. Apa yang saya nak. Dia akan articulate. Kemudian kita masuk ke yang seterusnya iaitu performance pula. System perform this input. System akan laksanakan input. Dia akan daripada articulation dia akan menilai kan. Kemudian dia akan perform lah laksanakan 2 plus 2 adalah equals to 4. Dia akan melaksanakan input tersebut. Kemudian pasal yang seterusnya adalah presentation. System will present the output to the user. Maksudnya dia akan paparkan nilainya pada user. Yang keenam pula observation. User observe those input and perform action on them. Bila sistem paparkan nilainya 4 dan user iaitu saya akan buat langkah seterusnya. Saya dalam 4 tu saya nak ambil ke dapat 4 tu okey cukuplah. Pelaksanaan itu adalah interaction framework. Ada question ke? Selalunya kalau calculation ni kita apabila you menggunakan calculator lah, application calculator. Application calculator. Bila calculator, you tekan button. You tekan button apa? You tekan button 2. Contohnya. Contohnya sekarang lah Sekarang you nampak kan calculator saya ni kan? Nampak kan? Nampak. Okay. Sekarang ni saya kita backtrack balik lah tadi. Yang pertama tadi user punya keperluan lah. Keperluan saya nak buat apa? 4 campur 4. Request saya 4 plus 4. Saya request ni 4 plus 4 saya tekan ni. Saya tekan sekarang ni. Bila saya 4 plus 4 saya nak, saya hendak 4 plus 4 berapa equals berapa. The machine ataupun calculator ni dia takkan faham. You need user untuk lakukan action kan. Action saya adalah tekan pada, gunakan pointer pada mouse ni, tekan numeric 4, tekan icon plus ni dan saya tekan again icon 4. Dia adalah display je. User dia akan nampak 4 campur 4. Tapi in machine ataupun in machine language dia akan convert the 4 into binary bit and binary number.
kan? Jadi bila itu, itu adalah in machine ataupun sistem punya language lah. Ya? Dan the system will articulate dia. Ya, empat campur empat ni. Ini adalah fasa articulate, artikulasi. Kemudian bila saya request dia dalam sistem sekarang ni language ni, dia dah standby dah untuk berikan paparan. Ini paparan apa yang saya nak. Adakah saya memadai dengan jawapan 4+4 ataupun maybe saya nak minta darab pula 4+4 darab dengan 2. Contohnya. Nampak ya? 4+4 × 2. Jadi tu before this you nampak 8 kan? That is the performance. Ya, performance punya fasa. And that one adalah okay. Bila saya dah kata okay, ikutlah 4+4 × 2. Then when I user interact with the machine guna mouse, tekan pada button sama dengan ni equal to, ya, dia akan display the answer 16. That is presentation. Ya, that is presentation. Dan apa pihak user pula buat, ya, dia dalam output dan user akan tengoklah. Okey, 16. Okeylah. Jawapannya ada 16, jadi saya ambil nilai tersebut. Ataupun kalau saya nak buat usaha yang lain, I will compile atau I will continue with my action. Okey. Jelas ke? Jelas. Muhammad Hafiz, apa yang you kurang faham? Korang faham yang part mana tu? User ke dia nak kena cakap dia apa yang you korang faham? Let's check user apa dia? Kalau tak ada, boleh ni type ke sini? User language ke apa? Okay, ini adalah penjelasan ya. Penjelasan ni you all boleh baca sendiri ni sebenarnya. Kalau saya baca tak banyak-banyak nanti you all tak faham. Okay, nak contoh lain ke? So, di mana dekat sini? Okay, contoh lain. Contoh lain sebabnya interaction model ni adalah lebih kepada teknologi ya, ICT. Yeah, ICT, okay, kita tengok contoh. Tadi dah calculator. Yeah. Sekarang ni contoh apa yang you nak? Web browser. Boleh? Boleh. Okay, contoh web browser. Okay, apa sekarang ni web browser dah ada, IE. Yeah? IE dah ada, user nak tahu, dia dah on dah web browser tu IE. Kerana user nak cari maklumat. Maklumat dia kena pergi ke, contohnya Google lah. Google. Kemudian user dia nak tahu maklumat melalui Google, itu adalah satu lah web browser ataupun search engine. Dia nak tahu maklumat tentang percutian menarik di Pulau Pangkor. Apa yang menarik di Pulau Pangkor? Okey. Sekarang ni dia nak itu. Dia nak maklumat tentang maklumat menarik di Pulau Pangkor. But the things interesting in Pulau Pangkor. Jadi macam mana web browser tu nak buat? Dia nak cari, dia nak menunjukkan maklumat tersebut. Do you think Google tu faham ke? Saya nak tu. Dalam hati saya dah kata lah, saya nak tahu apa yang menarik di Pulau Pangkor. Dalam hati saya. You rasa Google faham ke apa saya nak? Tak faham kan? Jadi what I need to do? Saya kena beri input lah kan? What are the input? Type lah pada Google tu. That is articulate lah untuk proses articulation ni. Ya, yeah? Untuk proses articulation ni user, ya, yeah? User need to use the Google menaip maklumat, type the input, ya, yeah? Barulah
sistem boleh articulate ataupun memahamkan apa yang user hendak. Ya. Kemudian bila saya dah type, kemudian bila saya dah type, what next I need to do? Bila type dia dah jadi ke? Settle ke problem tu? Belum. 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 Apa yang saya perlu buat? Belum. Tekan search. Yes, true. Bagus. Betul? I need to tekan button search. Ha, bila tekan button search, barulah the web browser ataupun Google tersebut boleh compute, laksanakan apa-apa benda dia nak. Dia kemudian, dia buat, that is performance lah. Kan dia compute, dia cari-cari apa benda tu, sistem dia buat kat belakang tu. Then, lepas dia cari tu, apa yang you akan dapat? Maklumat. Maklumat. Maklumat tu dia akan dapat bagaimana? Dia cakap ke? Tak. Dia bagi banyak. Maklumat. Dia akan display kan? Betul ke kelas? Paparkan. Okay, dia akan paparkan. The Google will display that information dalam bentuk senarai. Yeah? That is presentation. Boleh ya? Yeah? Then, bila ada maklumat tu terpapar dalam bentuk senarai, what will the user do? Dia akan observe lah. Dia akan observe that senarai lah. Observe, kemudian menunggulah. Selepas dapat tu, apa yang you nak buat? Katakan you klik pada list pertama. That is another thing lah. Yeah? That is another interaction. Yeah? Jelas ke? Last. Okay, itu last adalah interaction framework. Okay, sebenarnya kita dah habis dah topik 1 ni. Topik 1.